Aku tuh cinta yang dia umbah kita kerja si Tom, ya kam jam ham ta. Bukan tak tengah lajam. Kiri udah wain eh, hijab ta. Kena wain dah wain. Dan nerutar ya kalau sudah wain. Orang pun ada wain pun buat api. Tengah wain ada ketahui kerja. Wain. Ia kerja kisah, di kerja pun buat keperluan yang abang aku ini. Oh, tak tahu. Kalau pun buat sama. Tengah jam tangan buat jam nak jam. Di tengah wain wain kuli. ละเซปปุ๊บสรุปว่าสกอร์บ่ปล่อยบ่าวละบ่นฮะพี่จูซินิมาคีเดติเทียคีเดติเทียบ่นบ่ซินิสปิจูตะดอมตะคัมพูฮะตะซินบ่ได้อีบ่คัมตลอดซินบ่คัมตลอดเนี่ยตะตะละคัมแพรละแพรบ่นเนี่ยคัมพูเพิ่นรู้บ่ยาจะบ่คัมพูเนี่ยคัมพูตะกี้ก็ซีเรียลเพิ่นบ่กะนะใครเพิ่นบ่มาสกุลกันเนี่ยกะเกี่ยวกับจุกกินซะสตางค์เปียเดชวยทุยยังคิดเดียบ Kumpul story kumpul kiri lah kita. Kita pelan. Story tu yang lap. Dan lupa tambahan sini. Yesus baik. Terus pelan kali. Terus pelan dah dia konsol lah. Yesus baik. Terus kiri lah. Yesus baik. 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 Yesus baik